Okay, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Nama Puan? Sabaria. Puan Sabaria. Okay, Puan. Dah berapa kali datang Wadi Hana? Ni first time. Ni first time. Okay, so macam mana first impression? Sebelum ni memang tengok dekat FB dia. Dekat mana? FB. Dekat FB. FB je dah rasa tertarik. Lepas tu masuk-masuk sini memang dengan rasa gembira je sebab abang dah ajak datang sini. Ni baru nak try lah. Okay, tadi makan apa Puan? Tadi makan, namanya apa? Macam spaghetti. So macam mana makanan dekat Wadi Hana? Spaghetti sedap. Tadi yang big dish itu pun sedap. Ini pun tadi pizza. Air ni sempat sweet hard sangat. Sebab okay. Dia tu soda air sweet hard. Sweet hard. Sweet hard kan? Betul? Semua takkan ni Alhamdulillah dengan makanan. Dengan environment ataupun service pula macam mana? Dalam 5 bintang bagi berapa Puan? 5. Encik bagi berapa Encik? Bagi berapa bintang? 5. Alhamdulillah. Thank you.